Salam sejahtera, nama saya Prisani Jasni, nomor metrik C24E2282. Pada hari ini saya akan menerangkan tentang kesan kedatangan Islam terhadap sistem perundangan di alam Melayu. Kedatangan Islam ke alam Melayu membawa perubahan besar kepada sistem perundangan masyarakat setempat. Sebelum kedatangan Islam, undang-undang adat seperti adat Temenggung, adat Pepati menjadi panduan utama. Namun dengan penerimaan Islam, elemen hukum syarak mulai diserap mengubah sistem perundangan ke arah yang lebih berlandaskan syariah. Menurut seorang tokoh yaitu Anthony H. Jones pada 1961 menegaskan bahwa Islamisasi undang-undang di alam Melayu memberikan pengaruh mendalam terhadap struktur sosial dan politik. Ia menciptakan konsep kedaulatan berdasarkan syarak di mana pemerintah bertanggung jawab untuk mentadbir berdasarkan hukum Allah. Seterusnya, dalam kajian saya ini saya akan menerangkan dua objektif, yaitu yang pertama, menjelaskan pengaruh Islam dalam membentuk nilai dan cara hidup masyarakat Melayu. Dalam kedatangan Islam membawa perubahan dan Islam juga mempunyai perundangannya tersendiri dari segi pemakanan. Sebelum kedatangan Islam, masyarakat Melayu dipengaruhi oleh kepercayaan Hindu-Buddha. Setelah kedatangan Islam, perundangan lebih komprehensif antaranya dari segi pemakanan masyarakat Melayu. Sebagai contoh, pemakanan halal, hukum-hukum Islam menggariskan larangan terhadap bahan makanan yang haram seperti arak, babi, dan makanan yang tidak disembelih menurut cara yang sah mengikut syarak. Buktinya daripada buku hukum Kanun Malaka pada tahun 1995 dalam muka surat 109, yaitu pasal ke-4 pada menyatakan hukum orang minum arak dan tuak. Barang siapa minum arak dan tuak atau barang yang memabukkan, jikalau menderheka 40 palunya, jikalau ia abdi 20 kali deranya. Seterusnya, Islam juga mempunyai perundangan dari segi berpakaian. Sebelum kedatangan Islam, pakaian masyarakat Melayu dipengaruhi oleh pemakaian Hindu-Buddha yang menekankan kepada adat. Namun dengan kedatangan Islam, perubahan berlaku di mana pakaian mulai diatur mengikut agama, terutamanya dalam menutup aurat. Islam menggariskan kewajiban menutup aurat bagi lelaki dan wanita. Masyarakat Melayu perlu menyesuaikan pakaian mereka mengikut syariat. Bagi wanita, pemakaian tudung atau hijab menjadi simbol menutup aurat, sementara pakaian yang longgar dan tidak ketat juga diutamakan untuk mengekalkan kesopanan dan menjaga martabat. Selain itu, objektif yang kedua pula yaitu mengenal pasti pengaruh Islam terhadap pembentukan politik dan struktur sosial di alam Melayu. Setelah kedatangan Islam, perundangan di alam Melayu telah berlaku. Itu yang pertama, peralihan budaya politik Melayu, di mana Kesultanan Melayu Melaka menjadi permulaan kepada suatu tradisi yang menjadi dasar pembentukan budaya politik Melayu. Buktinya daripada buku kebijaksanaan pemerintahan Sultan Melaka 1446 hingga 1488 dalam bab 2 muka surat 49. Sebelum kedatangan Islam, pemerintah Melayu ini berpegang pada konsep Deva Raja yang berasal daripada tradisi Hindu yang menganggap raja sebagai jelmaan atau incarnation semula Vishnu dan Shiva di dunia ini. Setelah kedatangan agama Islam, seorang raja itu dianggap khilaf Allah di muka bumi. Kekuasaan Kesultanan Melayu Melaka juga dilatari dengan perkara utama, yaitu konsep daulat dan tulah. Kedua-dua istilah ini menjadi faktor penyebab kepada keamanan sebuah kerajaan karena rakyat jelata wajib mentaati seorang pemimpin dan raja. Sehubungan dengan itu, sebarang arahan yang dikeluarkan sekiranya tidak ditaati oleh seorang hamba, itu dikira derhaka karena tidak mentaati pemerintah. Seterusnya yang kedua yaitu penerapan Islam dalam hukum Kanun Melaka yang mempengaruhi undang-undang negeri lain. Hukum Kanun Melaka yang berasaskan undang-undang Islam turut mempengaruhi negeri-negeri lain. Buktinya daripada buku kebijaksanaan pemerintahan Sultan Melaka 1446 hingga 1448 dalam bab 4 muka surat 207, yaitu Undang-Undang Pahang mengambil 25 hingga 27 pasal daripada Undang-Undang Melaka. Namun, Undang-Undang Pahang lebih mengikut prinsip Undang-Undang
Islam. Misalnya, dalam Undang-Undang Melaka, hukuman zina bagi lelaki dan perempuan yang belum berkahwin ialah sebat 100 rotan, akan tetapi Undang-Undang Pahang mewajibkan hukum 100 sebat dan buang daerah. Akhir sekali, secara keseluruhannya kedatangan Islam ke alam Melayu membawa transformasi yang mendalam dalam berbagai aspek kehidupan masyarakat Melayu, termasuk sistem perundangan, cara berpakaian, dan kehidupan sosial. Pengaruh Islam bukan sahaja memperkayakan budaya tempatan, tetapi memperkenalkan nilai universal selaras dengan prinsip keadilan. Buktinya, pada buku pentadbiran Undang-Undang Islam Negeri Johor 2002 dalam bab 1 muka surat 36, yaitu Melaka menjadi pusat pengembangan Islam sehingga menyebabkan kehadiran ramai para ulama ke Melaka termasuk Kadi Yusuf. Bagi rujukan pula, dalam kajian saya ini saya telah merujuk maklumat dan mendapat maklumat daripada jurnal, buku, dan laman web. Itu sahaja daripada saya. Sekian dan terima kasih.